Okay. You got it. Lennon could manage. Nearly 8 ago, no? What am I doing? I had a new age. I wish to go to men. Now, when I tell you, you little masters, I'll tell you, you're a fiddle, sir. Kiss you, my dear, tell you, Ravi, I just got Mogay, and you sit. God, Mogay, the Matanel, sir, my don't even age. Up to age, you see, I'm going to get a hepsomogal, which got a mogul, a Celtic stool. Kadu, kisu biar ada, biar ni mas, kisu kau masih minum. Cita ini lebih nol dan jadi saya mahu ada sih kisu. Beri saya intan tua ben, kau lalu ya, sudah kau mah. Show me again, okay. Yeah, the two boys are helping one another. The little boy just gave some to his brother, and his pocket is full. Yeah. And that's the way we have to. That's the way we do it, helping one another. Thank you. Lepas tu sih, dah kisah tuan. Kau buat cheese, kau buat udang, nak langsung cheese. Kalau ni, hari tato orang tu sih salah, sih terus. Kau sih kau buat udang, tapi kau buat lu kan? Hai, kau dia sih susah. Nih, dia kau dia orang nak, nak mula ni buat lagi susu kau buat cheese, tapi buat lagi. Mulai sekarang tuan mula buat ice. Tadi kita bila dulu itu tapi asyik kor, kita fiddler sir, kita master. Lama way, cawan dah dan tadi dulu itu mana lah, biasa kami. Nah, aisyah ni ke, ni ke, terlalu dah bejak sah lagi kan nuri, ah bejak ni ke, itu musim cawaya. Ada tu nak nuri dah mukai, aik, macam ni ke, kerana nuri aku sangat itu. Ichka when I was a boy, what car has he done? Took any of it, let's log the yard. After this crop, I'll yard, hang a word of needles and grace is up to take it up. Now, the doctor, the liaison or not, the saw, maybe they had a mice, Sabbath school or assignment. May go, yes, it done to different nights. It lets law, West Company. After my mobile meeting, Nego may do dip. Ekmu ada ekmu yang ada benda itu, bukti yang aku kau sih jatuh ni dah berbincang. Nenek dah kami sih na, kau baik kau kerja sih na, aku respect kau ya, kau muat tu, kalau dia iskandar dia six dua ya, mesti normal.